Tengok dengar. Pasang kita pasang lah. Klik nak pasang belah sana. So cun-cun. Okay. Nice. Mana lagi satu. Kita pasang ni. Sekarang ni pun dengar. Dah cun. Cun-cun mat. Rumah. Betul aku letak sini. Tu. So ni latah ni sekali. Sini. Sini. Sebab ni tengah kan. Tak atas ni sekali. Kita tak bagi bocor mah. Kan bocor kan berkeladak nanti kat sini. Atas ni. Okay mat. Tengah. Cun-cun. Sekarang kita pasang blok. Letak minyak dulu. Kasih lincir. Kasih lincir. Lepas kita pasang. So kita naik pasang ni. Head. Smart. Esok kita dial camp. Minyak dah letak, cun-cun, minyak dah ada ngam-ngam. So sekarang kita pasang, kita pakai gasket yang SK bagi lah. Dengan gasket ni, block SK bagi. So, cun-cun. Okay mak, sekarang block dah masuk. Sekarang kita masuk. Tak mincin. Gasket dah ada. So, tensioner dah pasang. So, tak ada apa. Kita akan masuk lock. Eh, bila dah kat atas ni susah pula. Eh. Okay lah. Cun-cun lah. Cun-cun. So, kita putus sikit kompis ni. Tu dia. Ngam. Oh, ayat. Cun-cun. Cun-cun, Mat. Okay, ngam. Sekarang dia pasang ni. Jangan lupa, Mat. Ni, so kita gam gasket sikit. Ni gam ni, cun-cun lah. Okay, Mat. Dah gam. Tu dia. Kita gam, keliling. Jangan tutup lubang, eh. Sekejap. Sekarang termustad dari lubang tak ngam. Apa cerita? Hei, ori ngam. Hei, ni tak ngam. So, jadi kerja sekejap. Aku nak tengok dia punya marking ni atas sekali. Dekat situ eh. So, dia dekat ucu ni. Sini, sama kat ni. And, straight. Sini, sini. Sebab nanti bila dah pasang atas head, tak nampak sebab dia tak macam AC, dia tak boleh ni. So kat sini lah, straight dengan tu. Tu dia. So member tengah tu, wahai mat, tak ngam lubang. So gasket pun tak ngam. Sekarang kita pasang. Pasang dulu ni. So kita ikat tu, nanti pun boleh pasang, tak ada hal. So kita ni pasang head. Ni cun-cun tekuk. Ngam. Sekarang kita pasang ni mana? 1 2 3 4. 1 2 3 4 ni. 1 2 3 4. Cun-cun. Okay. So ni dua Allen key. Ni Allen key. Ngam-ngam. Tu ada kerja orang. Tu ada benda. Bomba ke Mulin? Ha tu dia mari. Tak tahu apa. Tak tahu. Bomba. Ada case ni, ada case. Ada bomba. Eh, banyak pula bomba. Bomba dan penyelamat.
bomba dan penyelamat. So kita letakkan dulu. So kita letakkan. So ikat silang atas pangkah silang pangkah ni. Ni ikat silang. Ni make sure washi semua dia. So cun start. So kita letakkan lah. Krap. Dah ketak atas, sekarang kita ketak tepi. Kau kena atakkan atas dulu. Kalau kita ketakkan tepi ni. Tepi ni pun tak ada pun tak apa. Saya rasa pula. Kita tengok. Kingam. Sampai ulalalala. Kingam, cucun. Dah rapat ni. Ni empat. Ngam-ngam. So ni kita pasang. So ngam. Ni belum. Lubang dia lari. Tak sama dengan original. Okay, kita pasang sensor exhaust di sini eh. Sensor exhaust. Ngam. Itu dengan sensor water pump. Sensor ni. Sensor dan sensor dying. Cincun. Ni pun dah boleh masuk. Mantap. Mantap. Tinggal ni. So kita sambung dial cam. So itu yang kita pasang ni. Kita pakai AC cam ni eh. Ni ori. Kita simpan. So kita just ambil skru. Skru ni sebab kita punya tensioner kita pakai ni SK juga. So fully SK mat. SK. So kita pasang ni jap. Ni duduk sini. Lock cam eh. Ya itu. Balik mat. Ni nanya. Skru ni jatuh dalam. Asyik baik. Tengok ada tak dia. Ni. Eh. Mana. Mana. Eh. Oh ni. Ni. Tuan. Ya. Skru tu. So dah ngam. No comment. No pun dia. Pasal kat payah pun. Ya. Kita start. Sekarang kita pasang. Aduh. Allah. Silent amangkuk dia. Ni. Sini eh. Okay. So ni. Okay, nah. Nah. Ini gear satu lah. Apa? Terus kan, so magnet. Magnet macam biasa. Key dia, ni key. So, cun-cun. Esok kita dial cam. So, settle, kita sambung next.